Okay, hai bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam hormat salam sejahtera. Okay, nama saya Jamil bin Bahrom. Uh, berusia 35 tahun sekarang ni pada tahun 2020. Uh, saya menetap di Alor Star Kedah dan kampung halaman adalah di Kampung Selinsing Semanggul Perak. Uh, saya terlibat dalam pelaburan saham ni bermula pada tahun 2010 secara tidak rasminya sebenarnya. Okey, so, saya trade secara santai-santai, rileks-rileks, dan tak ada tak ada hala tuju dan sebagainya. Okey, dan mula serius pada 2014. Okey, sepanjang 2010 hingga 2014, sepanjang 4 tahun ini, okey, saya trade tak banyak mana pun. Uh, waktu untung saya close lah dan waktu rugi tu saya akan hold kadang-kadang sampai 6 bulan pun ada saya hold jadi uh, menyebabkan jumlah trading tu kurang, okey, pengalaman pun kurang lah. Ha, itu yang saya jumpa pada tahun 2010 dan 2014. So, kesilapan besar saya adalah saya pergi ke seminar percuma. Okey, kemudian saya berminat. Okey, itu sejarah adanya. Saya pergi ke seminar dan saya minat, saya balik apa yang saya buat adalah saya buat action saya buat tindakan. Okey, yang mana saya mula mendaftar akaun CDS di Maybank. Okey, saya pergi ke Maybank, saya cakap saya nak buka akaun saham. Okey, dan lepas saya buka, Uh, saya transfer duit Masuk ke dalam account tu Lepas tu saya Saya beli lah ya. uh, Itu je lah Itu langkah pertama saya Okay Tanpa ada ilmu Tanpa belajar dekat mana-mana Okay Just usia-usia group, Usia-usia Masa tu tak ada group telegram Masa tu ada Facebook Okay So saya tengok-tengok lah uh, Macam mana dia orang ni beli Saya tanya kena marah And, Saya tanya kau tu apa nak naik uh, Orang marah lah saya <laughs> Okay So Saya beli uh, jual, Beli jual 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 tu lah Tapi memang sedikit sangat. Okay, sampai satu tahap pada tahun 2014 saya dah mula stres dengan kehidupan saya, saya mula stres berkenaan dengan uh, keuangan, saya mula stres dengan kos sara hidup dan sebagainya melibatkan duit. Jadi saya saya kena cari satu action, okay, yang mana saya perlu buat sesuatu untuk bercakap uh, menampung ekonomi saya. Masa tu dah memang tahap ekonomi saya sangat teruklah pada tahun 2014. Okay, so sampai kereta saya kena tarik okey uh, apa lagi yang motor pun kena tarik dengan hutang yang banyak dan sebagainya uh, waktu tu 2014 ni adalah satu tahun yang agak mencabar okey memang stres gila-gila kan -gila. kalau tah saya rasa ramai yang melalui fasa-fasa yang saya pernah lalui okey sampai satu tahap nak balik kampung pun tak ada duit Okay, nak bagi mak pun, mak ayah pun tak ada duit. Ha, uh, apatah, apatah lagi nak pergi berjalan dan sebagainya. Okay, nak beli barang-barang keperluan dan sebagainya. Barang-barang yang kita nak. Okay, barang-barang yang kita inginkan. Uh, keperluan tu insyaAllah lah. Kita cari jugalah macam mana pun. Tapi Alhamdulillah, uh, sebenarnya saya baru pulang daripada London. Bercuti selama dua minggu. Okay, bersama dengan kawan-kawan uh, dan juga ada trip bersama dengan family dan juga wife saya. Okey selama 2 minggu kita berada di UK. Alright. Uh, dan ini adalah pengalaman saya berada di di UK ataupun London ataupun sebelah Eropah kali kelima. Okey kali kelima sepanjang de, bermula tahun 2017. Okey saya dah 5 kali menjej menjejak kaki ke London lah alhamdulillah. Okey Senang sangat berjalan dekat tempat orang ni. Okey tapi senang-senang tempat orang ni dekat dekat Malaysia juga yang lagi seronok sebenarnya. Okey jadi pada tahun 2014 saya mula nak pergi belajar lah. Saya mula nak apa mencari ilmu. Okey, So saya pergi belajar dengan satu orang cikgu daripada Kedah. Okey, beliau adalah uh, Dr. Abdul Rahman Syafiq. Okey, yang mana beliau hanya ajak pada tahun 2014 dan 2015 sahaja. Ah, uh, lepas dia tak ajak oranglah. Okey. Jadi saya pergi belajar dengan dia ni dengan yuran sebanyak 900 lebih atau dekat 980 tak salah saya. So lebih kurang 1000 lah. Okey. Uh, kalau nak ceritakan panjang lebarnya sebenarnya pada tahun 2014 ni pula adalah tarikh ataupun tahun di mana saya berhenti kerja buat kali kedua okey untuk menjalankan perniagaan. Okey so saya dah start business pada tahun 2012 then saya fail Okey, saya masuk kerja semula dan saya berhenti lagi sekali untuk tahun 2014 untuk nekat bisnes uh, dan saya trade saham lah pada masa tu startnya pada tahun 2014. Okey. So macam saya kata tadi lah, saya stres dengan keadaan kewangan saya, saya stres dengan uh, kos sara hidup yang tinggi. Okey, pada masa tu. Jadi masa tu lah nak salahkan kerajaan pun tak guna, minyak naik pun kita pergi apa? Kita pergi uh, Orang hmm, cakap, apa tu? Mogok lah Tak mogok lah pergi pegang spanduk tu ha, Saya terlibat lah dengan benda-benda macam -benda benda tu Turunkan harga minyak, turunkan kos hara hidup Saya terlibat masa tu Jadi bila saya fikir-fikir balik Apa guna saya buat benda-benda tu Kita duduk kerja kerah apa semua Minta turun-turun harga minyak Minyak nak naik ha, Kita tak boleh kata apa Kos hara hidup tiap-tiap tahun meningkat Inflasi setiap tahun meningkat Jadi apa guna kita nak berdemonstrasi okey masa tu lah masa tu saya suka follow demonstrasi turunkan harga minyak turunkan ini turunkan kos sara hidup naikkan gaji naikkan gaji swasta dan sebagainya saya suka follow benda-benda tu tapi bila last sekali saya fikir-fikir fikir eh tiap-tiap tahun gaji sorry tiap-tiap tahun kos sara hidup tu meningkat tak pernah lagi mak nenek saya cakap <laughs> zaman tok nenek saya pernah cakap zaman dia adalah zaman yang kos sara hidup tak membebankan tak pernah lagi saya dengar pada masa tu lah jadi saya pun macam Uh, saya dah share satu video dekat Facebook saya. Lepas saya lepas saya tengok video ni, saya rasa saya rasa okey aku kena berubah. Aku kena berubah, aku dah tak boleh. Masa tu saya mengharapkan saya ni eh, bila aku nak dapat kerja kerajaan, bila aku nak dapat kerja government, bila nak dapat kerja government ni. sedangkan kawan-kawan saya tengok dia dah dapat, dia dah dapat. Saya macam ya apa malang sangat nak saya aku. so kita jadi macam kita mengharapkan nak dapat kerja government masa tu lah. Okey tapi saya terpaksa buat kerja. Ha, kerja swasta. Jadi sebab tu kita jadi macam kita tak love dengan kita punya kerja, faham tak? Saya rasa saya tak berminat dengan kerja kita tapi terpaksa kerja. Jadi itu adalah salah satu sebab kenapa kita gagal merancang kewangan ataupun kenapa kita rasa tak cukup duit sebab kita buat kerja bukan ikhlas. Kita buat kerja semata-mata okeylah nak lepaskan aku punya apa Uh, kau sarang hidup Macam tu lah Okay tu pada tahun 2014 Then saya decide untuk berhenti kerja Sebab saya dah uh, Saya dah tak minat pun bekerja Ada sebab-sebab dia Saya tak minat Kenapa? Saya tak tahu Sebab saya tak boleh lah ha? Saya tak boleh lah nak kerja Orang ni duk arah tu Orang ni duk arah ni Saya kena maki lah Kena tiaw dan sebagainya Saya tak boleh benar-benar macam tu Okay saya, saya tak suka Kena marah Apa kena marah. yang yang bagus yang nak marah aku Ha macam tu lah Lebih kurang kan So <coughs> Tak sonok lah kan? Jadi apa apa yang saya buat adalah okey saya nekat kali kedua untuk berhenti kerja. Okey dan mulakan perniagaan. Okey pada masa tu apa yang saya buat adalah uh, saya mulakan perniagaan dalam online business Okay, saya dah start guna FBS Okay, FBS sorry Saya dah guna uh, online marketing lah Untuk berniaga macam-macam yang saya buat Okay, jual itu, jual ini uh, Tudung pun saya jual, baju saya jual dan sebagainya Okay, Step pada situlah, saya uh, mula trade saham dengan serius dan saya pergi belajar dengan uh, seorang cikgu yang saya beritahu tadi, nama dia Dr. Abdul Rahman Syafiq. Uh, okay. Dia ajak saya satu hari. Hmm. Dia ajak saya satu hari sahaja RM1,000. RM997 sahaja. Satu hari sahaja. Apa yang dia ajak kepada saya adalah, saya ingat lagi yang pertama sekali dia ajak macam mana nak pilih kaunter. Eh, sorry, sorry, sorry. Dia ajak mengenal support resistant. Uh, dia panggil saya kat depan. Hang marking support kat mana, resistant dekat mana. Okay. Support dekat resistant apa, resistant dekat support. Then, dia bagi beberapa teknik. Bila hang nak entry. Macam mana ha, nak pilih counter. Yang bull and trend on bull sahaja. Uh, ini cikgu saya yang pertama ajak hang nak beli saham. Hang beli saham yang naik saja. Itu yang saya belajar first sekali. Lepas tu saya ada belajar berkenaan indikator uh, dan beberapa teknik. Jadi, apa yang saya buat adalah saya balik, saya apply teknik tu. Okay, saya cuba. Saya cuba, saya cuba, saya, cuba, saya buat, saya buat. Sebab dia beritahu kat saya. Hari ni Han belajar. Okay, seolah-olah hari ni Han pergi training bola sepak. Ini saya ingat lagi perkataan dia. Han training bola sepak hari ni. Then, Han ingat esok eh, Han boleh gelecek macam Ronaldo. Ha, siapa faham, faham lah. Siapa tak faham, marah lah. Ha, faham lah. Saya, saya faham lah maksud dia. Hari ni hamba belajar. Tak, -ta logik lah esok Hana nak buat untung. Walaupun kita ada dengar, kan, contohnya. hari ni belajar, ok. Hari ni juga dah dapat balik duit yuran. pernah dengar kan tu? jadi, itu bagi saya bahaya lah. Ok, bahaya apa? Sebab orang, expectation orang Okay, dalam pelaburan saham ni sangat tinggi. Orang cakap, oi senang eh buat duit. Ha, yuran 1000 hampir kelah hari ni, boleh dapat balik yuran seibu. Okay, cerita logik Kalau kata hari ni ada orang janji, hampir pergi kelah, lepas tu yang tunjuk, okay, dia ni dah dapat dah <laughs> yuran dia. Betul, saya pernah tunjuk benda tu. Saya, saya akui, saya pernah tunjuk. Memang benda tu betul berlaku. Tapi mungkin itu adalah rezeki dia. Okay? Memang di kalangan kawan saya masa belajar tu pun, hari belajar tu adalah hari trade. Hari Jumaat yang saya belajar tu. Yang mana, yang mana hari Jumaat adalah market buka. Ada di kalangan orang yang dalam grup saya ni, memang dia trade dan balik modal pada hari tersebut pun. Memang ada. <tik> tak dinafikan. Tapi kena tengok balik modal dia berapa. Ha, faham tak? Kita kena tengok modal dia berapa. Dan dia ni bau hai tu ke terlibat dengan saham ataupun dia dah dia dah belajar lah dengan orang lain sebelum ni. wahala lah maksud saya. Okey, memang ada orang dalam kelas saya yang belajar dengan saya, hari itu juga dia dapat 1000. Dia duduk kat depan, saya ingat lagi. Ha, okey. Dia duduk kat depan dia dia tunjuk. Memang dia dapat hari itu 1000. Ha, tapi bila saya tanya dia balik, dia dah belajar dah sebelum ni. Okey, dan modal dia pula, eh, modal dia pula adalah masa tu saya tengok oh 30,000. Apa dalah boleh dapat 1000. Hang kena fikir logiklah benar-benar macam tu. Kan? apa orang cakap pergi kelas hang boleh dapat balik modal tu hari yang sama bagi saya tu tak masuk akal dan saya tak berani nak confirm ataupun nak bagi satu jaminan kepada anda tapi apa yang saya boleh share kepada anda adalah memang ada perkara tu memang ada berlaku jadi bila ada selalunya saya pun kalau saya buat kelas contohnya ada orang dapat Uh, profit hari tersebut. So, saya akan ambil lah dia. Okey, tunjuk sebagai pemangkin semangat kepada orang lain. Okey, saya nak, niat saya adalah nak bagi semangat kepada orang yang saham ni boleh buat. Boleh? Takkan saya nak tunjuk. Okey, uh, hari ni ada orang kat dalam kelas saya. Hari ni belajar, hari ni rugi uh, RM1,000. Takkan saya nak tunjuk? Yang pertama, saya dah bagi feedback negatif. Yang kedua, takkan saya nak menjatuhkan saya sendiri. Faham tak? Saya ajak dia, saya bagi tahu, oh dia rugi hari ni. Orang akan kata, wah apa lagi? Hang ni ajak dia, hang rugi, uh, dia ni sampai rugi seribu. Ha, faham tak? Tapi kalau dia untung, saya tunjuk tak? Faham? Faham maksud saya dekat sini? Okey, itu adalah bagi saya lah. Bagi saya tak salah kalau cikgu saham, siapa-siapa yang ajak saham, dia nak tunjuk benda-benda positif. Sebab apa? Okey, kita pikir logik balik lah. Kalau kata kita hari tu dapat feedback negatif pasal saham. Okay, kalau kita dapat feedback negatif pasal saham, apa kita sekarang ni? Kalau saya, saya dapat feedback negatif dulu pasal saham, orang cerita, hari ni saya rugi RM15,000. Saya seorang lagi, uh, orang cerita, hari ni saya rugi RM3,000. Saya pergi seorang lagi cerita, oh semalam saya entry, uh, semalam saya buy, hari ni saya dah rugi RM15,000. Saya dah rugi RM300. So, saya kata saham ni lubuk buang duit lah, faham tak? Jadi, saya pun tak berminat. Jadi, bila saya tak berminat, saya tak cuburi bidang saham. Jadi, saya tak tahu lah apa yang saya ada sekarang. Faham tak maksud saya? Okay? Sebab tu, kebanyakan cikgu saham, dia akan tunjuk benda-benda yang positif. Saya sendiri pun, saya akan share benda-benda yang positif. Sebab apa? Kita nak menarik minat orang supaya lebih ramai lagi orang melibatkan diri dalam pelaburan saham. Okay? Jelas lah dekat situ. Alright. So, apa yang saya buat selepas daripada balik itu adalah saya cuba dengan uh, apa yang cikgu saya cakap. Hang balik, hang kena praktik. Okay, so apa yang saya buat adalah saya trade dengan minimum lot Minimum lot Satu lot sahaja saya trade ha. Cikgu saya cakap macam tu Hang trade sampai hang rasa confident boleh buat duit bau 100 trade banyak-banyak Jangan duk gagah buang duit awal-awal ni Sebab kebanyakan orang Dia gila nak untung Akhirnya dia rugi Okay so hang jangan Hang jangan tamak nak untung sekarang Dia kata. okay Biar rugi masa setahun, dua tahun. Tapi result dia nanti hang akan rasa sendiri. Uh, result dia tu. Okey, apa yang saya buat adalah. Selepas saya belajar, saya beli menggunakan nilai satu lot. Satu lot, satu lot, lot, jual satu lot. Okey. Sehingga kan setahun tu, transaction saya sehingga 2,000 transaction. Okey. Ingat tak apa yang saya cakap tadi. Sepanjang tiga tahun, empat tahun saya trade. Saya hanya beli mungkin 20 kali saja. 3 tahun saya hanya beli 20 kali. Jadi kita beli 20 kali, beli dan jual selama, uh, sebanyak 20 kali. So berapa banyak experience yang kita dapat berbanding dengan 2000 kali. Of course lah yang 2000 kali ni experience lebih tinggi. Wah, wow, cuba tanya diri sendiri, berapa banyak dah counter beli? Sorry, berapa banyak dah transaction yang buat? Okay, cuba tanya balik diri kita sendiri. Okey, lah. Jadi, apa yang saya buat sebab saya nak cepat, saya nak cepat, saya nak cepat. Saya nak cepat pandai bukan saya nak cepat kaya, faham tak? Okey? So, saya nak cepat pandai. Ha, saya minta tips lah kepada cikgu saya macam mana saya nak boleh jadi cepat pandai. Ha, Okey, dia cakap boleh. Cepat pandai tak semestinya cepat kaya. Jadi, dia bagi tip tu pada saya. Dan tip tu juga saya kongsikan kepada orang. Masalah dia lah ni, orang tak mau beli satu lot. Orang nak beli at least 100 lot. 200 lot. Sebab apa? Dia kata kalau naik satu uh, satu bit, dia dah untung RM50. Kan? Kalau satu lot, tak, tak untung lah. Dia cakap, kan? naik, naik satu, baru berapa, berapa kupang. Lepas tu, brokerage fee lagi. Okey. Betul. Memang anda tak untung dalam trading. Tapi, untungnya anda adalah dalam pengalaman. Okey. So, apa yang saya buat? Hanya saya menggunakan support resistance. Okay, hanya menggunakan indikator, hanya menggunakan candle. Okay, saya beli sebanyak hampir 2,000 counter, 2,000 transaction dalam masa setahun. Jadi, setiap 2-3 bulan, saya akan pergi. aku tak kira, aku dah tak, tak mau pergi kelas lain, aku tak mau bayar, aku dah mengangut. Saya cakap, hang pergi kelas dia, lepas tu, hang rasa dia tak boleh belah, hang pergi, kelas orang lain. Bagi saya, kalau hang dah pergi kelas dia, satu orang cikgu ni, hang dah pergi kelas dia, and then hang tak boleh buat. Lepas tu hang kata cikgu tu tak bagus Hampir kelas lain pula Okey, kelas tu pun Han tak boleh buat juga Hampir kelas lain pula Siapa yang tak bagus kat situ Cikgu ke hang? Ha, Han, tu tak rasa sendiri ya? ha, Faham tak? Han tak bagus ke cikgu tu yang tak bagus? Han kena fikir balik benda-benda macam tu Faham tak? Okey, apa yang saya buat adalah Lepas sebulan saya pergi jumpa cikgu saya balik Lepas sebulan Dia sampai cemuh lah tengok muka aku ni ha, faham. Ni muka ni Dia cemuh tengok Sampai saya pernah tengok dia bila saya pergi dekat dia, dia kalih muka dia buat cakap sorang-sorang macam ni. Ha, lebih kurang macam tu lah. Saya pasal benda tu. Tapi aku... Hmm, mampu pergi ya. Lah. Nak kata apa kata. Benda aku, aku nak belajar ni lah kan. Faham tak? Lah. So, apa yang saya buat adalah... Saya pergi jumpa dia. Saya tanya dia. Dia pun malas-malas jawab. Aku nak ya. Ha, ha, ha. Mana dia nak tahu naik ke turun ke apa. Kita tanya. Ha, ni saya panggil dia doktor. Doktor. Ha, ni agak-agak nak naik lah ni. Agak-agak bila nak naik. Dia kita dalam keadaan loss. Kita pergi tanya dia. Agak-agak dia nak jawab apa? Uh, so pun jawab. Hmm, okay. Uh, balik beli sebab apa? Haa, uh, mahal dia tanya. Uh, dah tahu dah nak jual kat mana? Kalau untung, jual kat mana? Uh, cut loss, jual kat mana? Dia tak akan bagi tahu saya dah naik, nak naik ke, nak turun ke. Okay. Yang dia tunjuk kat saya, dia tunjuk kaunter yang dia beli. Haa, uh, ni saya dah 50%. Haa. Uh. Ara, hang beli tak cerita kat aku pun. Ah, uh, faham tak? Kita kita jadi muhadang kat lah. Hang ajak aku kot. Tapi waktu aku waktu hang beli, hang tak tunjuk waktu hang dah untung 50%, hang tunjuk kat aku. Ha. Tapi tak apa, kita think positif. Okey, okey, tak apa. Dia apa yang saya buat adalah saya pergi, saya korek rahsia, korek, korek, korek lagi dan saya cuba, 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 saya praktik, praktik, praktik selama setahun sampai saya tengok rup, muka cikgu saya dah lain dengan saya. Maksud dia, sebelum ni dia tak apa, -apa nak mau layan saya tau. Tapi bila saya dah sungguh-sungguh saya tunjuk kat dia, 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 dah dia dah lain sikit lah. Dia mula mula buat kelak cerita lain. Mula tunjuk teknik lain. Mula dia beritahu, okey. Apa yang dah tahu dah kan teknik ni kan. Sebenarnya teknik ni macam ni. ah ha, dia, dia, pergi bagi saya Ivan. Walhal benda-benda yang diajak tu adalah kelas yang lebih Ivan. Ha, tapi dia mungkin dia nampak effort saya nak belajar benda-benda macam tu. Dia pun share, share, share lagi, share lagi. Alright. So sepanjang setahun Long story short Sepanjang setahun tu Saya trade sebanyak 20,000 uh, Sorry 2,000 transaction Dan saya tidak untung pun Okay Dengan bermodalkan 1,000 200 bawa keluar balik Beli susu pampers tak ingat Tinggal 800 Then 800 tu last sekali Tinggal 100 lebih 200 lebih macam tu Then saya Saya, saya tambah modal lain Okay Saya tambah modal lain selepas setahun Okey, selepas tahun, lepas cikgu saya kata, dah harut apa macam ni, dah boleh buat untung lah tu. Ha, dia kata, tak payah harut satu-satu lot ni. Ha, dia, sampai dia sendiri cakap ke tak payah dah buat kerja-kerja satu lot eh. ni. dah, dia cakap, boleh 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 buat profit lah kot. Dia okey, start pada itulah, saya buat profit. Okey, bunyi macam sonok kan. Tapi, anda bayangkan, 20, uh, eh, sorry, 2,000 counter yang, 2,000 transaction yang saya buat tu, adakah saya boleh cerita semua dekat orang ni? Uh, maksudnya Setiap satu-satu counter Setiap satu trans transaction Yang saya buat ni Adakah saya boleh Cerita experience tu Kepada orang Okay Kadang-kadang saya lupa apa Nak cerita Saya hanya boleh cerita Teknik saja Pengalaman apa semua tu Susah nak cerita Alright So uh, Logik tak logik Anda cuba bayangkan First time Anda beli Satu counter First time anda beli uh, Sebarang counter lah Anda beli Anda dapat tak Apa ni Experience Anda dapat tak satu skill. Anda dapat tak teknik? Anda rasa belajar sesuatu tak bila anda beli kaunter yang pertama? Sama juga apabila kita beli kaunter yang kedua, kita akan belajar benda yang baru, kita akan dapat perkara yang baru. Sama juga di kaunter yang ketiga, transaksi yang keempat, kelima, seterusnya. Setiap transaksi anda akan belajar sesuatu yang anda tak akan belajar dekat kelas. Okay? So, nasihat saya, apa yang saya buat sepanjang setahun adalah saya buat banyak transaksi. Okey transaksi yang begitu banyak dan alhamdulillah pengalaman yang begitu banyak saya dapat sehingga kan sampai satu tahap kita tengok aja kita dah tahu dia ni nak pergi mana. Okey. Kita tengok pagi macam mana, tahu dah petang nanti macam mana. Kita tengok hari ni macam mana, tahu dah esok macam mana. Sampai satu tahap macam tu. Tapi benda ni ataupun skill ni saya tak boleh cerita dekat orang. Bukan sebab kedekut Bukan sebab kedekut ilmu Sebab dia benda ni adalah experience Experience yang kita buat tu Yang akan mengajak kita Tau serba, serba serbi Sedikit demi sedikit Berkenaan dengan Transaction Ataupun trading Aktiviti trading Okay So nasihat saya Sepanjang setahun tu Apa yang saya boleh nasihatkan kepada anda Belajar Bagi saya tak perlu pun belajar Banyak-banyak cikgu Okay Tak perlu pun Saya belajar seorang cikgu tapi apa yang saya buat adalah saya apply apa yang dia ajar. Apa yang dia ajar, saya buat, buat, buat. Saya cuba, cuba, cuba. Mana boleh, bang? Sehari belajar, ha, nak cakap? Tak, tak boleh. Selalu dekat kelas pun, kalau saya pergi ajar orang, saya akan beritahu, hari ni yang anda belajar, balik tolonglah apply, tolonglah apply, apply, apply. At least, 44 kali. Satu teknik tu anda kena cuba 44 kali. Ha, satu teknik ni saya minta orang cuba 44 kali. Faham tak? Contoh teknik menggunakan support resistant Bila dia break resistant, kita buy. Okay? Cuba 44 kali. Sekali mungkin jadi. Dua kali. Kali kedua tak jadi. Kali ketiga tak jadi. Kali keempat jadi. Kali kelima jadi. Kali keenam ke tak jadi. Faham tak? Jadi bila kita cuba, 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 cuba banyak kali, kita akan dapat waktu bila yang paling sesuai. Adakah waktu pagi? Adakah waktu petang? Adakah bulan dua? Adakah ujung bulan? Adakah awal bulan? Jadi benda tu kita belajar secara sendiri. Dia main sendiri You faham tak? Tak ada siapa boleh ajak benda-benda tu Saya hanya boleh kongsikan tips kepada anda Tapi saya tak boleh bagi tahu kepada anda Oh nak beli, beli pagi Sebenarnya pagi boleh beli Petang boleh beli Tengah hari boleh beli Kecuali cuti umum Waktu rehat Malam Tutup dia tak boleh beli lah ha, Faham tak? Okay? So kalau nak cerita daif yang bodohnya saya dalam saham ni Saya sampai satu tahap saya kata kenapa kaunter ni tak buka lagi adakah operator ataupun pekerja dia tak masuk kerja lagi Itu ha, tu tahap daif yang saya dalam dalam pelaburan saham masa tu okey so cerita tahun pertama alright bila tahun pertama tu saya belajar sampai tahap fibonacci retracement tahap uh, apa elite wave dan sebagainya di hujung-hujung tu saya dah belajar so saya alhamdulillah masuk tahun kedua tu saya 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 mendefinisikan saya ni start nombor saham 2014 walaupun saya start buka akaun tu pada tahun 2010 okey tapi saya saya menganggap saya ni bermula pada tahun 2014 sebab waktu tu saja yang saya start serius okey so masuk tahun 2015 masuk tahun 2015 saya dah aim dan saya ada satu projection Okey, apa yang saya buat adalah projection saya sebulan saya nak 50% profit aha sampai tahap ni tu saya buat dan, lah, dan alhamdulillah memang menjadi okey memang menjadi pun uh, nah so bulan pertama saya dengan 5000 saya boleh naik jadi 8000 bulan kedua saya grow lagi sampai satu tahap naik 15000 kata salah saya ah uh, ni pesan cikgu saya okey dia kata kalau sampai naik 6000 hang bawa keluar balik 5000 tu uh, ambil balik hang punya modal dia cakap so, Tapi saya nak dia orang kata tamak tu ada juga dalam diri. Sampai RM15,000 pun saya teringat. Tu pun sebab dia tanya, Han dah buat gelap belum duit? Apa Abang Jamil dah, dah ambil balik modal belum? belum lagi. Ha, ambil dulu dia kata. Ambil balik RM5,000 tu. Okay. Rupanya bila kita ambil balik RM5,000 ni. Apa yang dalam perasaan saya masa tu. Okay, modal aku RM5,000 aku dah ambil balik. So, RM10,000 yang ada ni apa nak jadi? Jadi lah. Ya. so, kita trade dalam keadaan yang tenang. Yang tak ada tak ada ganggu emosi. Jadi, bila ugi pun saya relax lah. Kalau ugi habis pun, tu untung aku relax lah. Tapi, apa yang apa yang saya dapat adalah, sepanjang 6 bulan, saya boleh grow balik sampai 60 ribu masa tu. Okay? So, daripada 5 ribu, saya boleh grow ke 60 ribu dalam masa 6 bulan. Kadang-kadang orang kata, alah, sembang lah. Ha, sembang boleh. Sembang tak sembang lah. Ha, kita lah. Apa yang saya cerita ni, siapa yang percaya, percaya tak percaya, biar pi lah. Ha, saya senang je. Orang yang negatif, dia akan sentiasa fikir negatif. Dan benda negatif, dia akan sampai dekat diri dia. Orang yang berfikir positif, benda-benda positif akan datang kepada diri dia. Saya malah nak layak orang-orang negatif ni. Belam Ha, nah. Jadi, sampai satu tahap, okay, dah 60 ribu tu saya susah nak buat naikkan dah. Okay, susah nak buat naik, susah nak buat naik. Tapi naik lah. Naik, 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 naik. Alhamdulillah, saya hit. Sampai rm ribu lebih. RM200,000 pun saya dah hit dalam pelaburan saham. Okey, So, stop cerita dekat situ. Apa yang saya buat uh, pada tahun 2014 yang meyaki, um, 2015 yang boleh meyakinkan saya lagi dalam trading saham ni adalah ini nasihat daripada cikgu saya. Cikgu saya kata, kalau Han lagi pandai, Han nak cekap lagi, Han kena ajak orang. Dia kata, Ah, uh, faham tak? Dia kata kalau hang cekap lagi, hang cepat pandai lagi, hang nak power lagi, dia kata hang kena pi ajak orang. Ah, ha, tak boleh saya share lah apa yang saya buat kan. Setelah lepas ni anda nak pi ajak orang, boleh tak apa masalah, pi je lah ajak. Kan? Ada orang kata kat saya, ah, ini tahun 2015 16 lah. orang kata, "Alah, dia tu banyak duit sebab buat kelas saham lah tu." Okey, sat saya cerita nah. Okey, tahun 2015, first kelas yang saya buat dekat orang adalah kelas percuma first class saya buat kelas percuma sebab saya niat saya saya nak ajak orang sebab saya nak pandai bukan saya ajak orang sebab saya nak duit ha uh, tahulah kita buat kelas ni ada fee betul tak tapi niat saya saya ajak orang untuk saya nak lebih cekap Dan, alhamdulillah benda tu saya dapat tapi yang tak best dia macam ni tau bila kita ajak contoh first saya ajak lima orang okey saya ajak lima orang saya ajak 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 depa ni last kali saya yang berjaya <laughs> okey kita ajak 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 depa dalam lima orang ni Yang sustain sampai sekarang Tiga orang Dua orang lagi Saya tak tahu siapa Okay Saya ajak grup yang kedua Saya ajak grup yang ketiga Sampai satu tahap Saya ajak orang uh, Grup yang keberapa, Saya tak ingat Okay Grup tu dekat Johor Dekat Muar, Saya pergi ajak lima orang Itu pun saya offer dekat dalam grup Sebab saya ajak orang Saya buat grup dan sebagainya Supaya saya boleh share teknik saya dalam grup Saya kongsi dan sebagainya Sebab sebab apa? Saya buat macam tu sebab saya tahu. Masa mula-mula saya trade saham dulu, saya perlukan group. saya perlukan benda-benda ni support. Saya perlukan orang bagi tahu. Saya nak benda tu. Itu masa first time saya, saya trade saham. Jadi, apa yang saya nak, saya buat. Ha, masa tu saya nak sangat orang bantu saya. Okay? So, apa yang saya buat adalah saya bantu orang yang nak mula dengan saham. So, saya, saya kenalkan saham kepada orang. Siapa yang tanya, okey saya buat masuk dalam group. Orang pun share saya punya grup. Saya share teknik dan sebagainya. Saya share, saya beli. okey. Tapi pesanan cikgu saya, dia kata jangan habak hamli. <laughs> Sekejap lagi hancur, hang kena habak. Kalau hang rugi, dia pun marah. Ha, hang tak apa. Hang boleh kawal balik. Ha, so kalau orang boleh rugi, susah so, sikit. Ha. So saya tak beritahu lah saya beli. Tapi ada masa saya, saya langgar lah, Apa, pantalaran cikgu saya. Dia kata jangan bagi buy call, jangan share dekat orang. So, saya bagi juga apa yang saya beli. Okay. So, saya tubuhkan satu grup sehingga uh, tahun 2015 membawa ke tahun 2017. Grup saya ni mencecah pergi sampai 15,000 orang. Saya pun tak tak aim yang apa yang saya share ni. Anda lah, anda lah yang support saya. Faham tak? Punyalah ramai sampai 15,000 orang. Okay. So, saya sambung balik cerita yang saya ajak dekat mall tadi. Saya rasa grup ketiga kot saya ajak. Anda bayangkan, saya daripada al Saya nak pergi mall. Masa tu, saya pakai wajah ke kancil? Saya tak ingat. Jadi, saya tak boleh naik kereta pergi ke sana. Sebab kereta saya ni uzur lah, uzur. Jadi, tak apalah. Kita pun niat nak kongsi dekat orang. Tak apalah. Ni macam ni saya cakap. Okay? Uh, kalau kenal lah, saya cerita lah. Saiful... Okay, duduk dekat Shah Alam. Yang keduanya uh, ruba apa? Rubai ya, Rabai ya. Rubai daripada Muar, Abang Zul daripada Muar. Uh, manager pro saya dulu. Siapa nama? Botak. Dan seorang lagi saya tak ingat, tak ah, apa. Kau seorang lagi tak mai. Ah, so yang janji lima orang tapi yang datang empat orang. Jadi saya saya share lah dengan tuan Rubai ni Abang Ba'i kira ha, okay, Abang Ba'i kalau share kalau play video ni Abang Ba'i komen ha, Abang Ba'i belajar dengan saya dekat mo okay saya tak sampai hati nak charge uh, sebarang bayaran tapi disebabkan saya pergi ke sana so saya memerlukan kos okay jadi saya saya terpaksa minta izin saya cakap boleh tak saya charge Duit minyak di penginapan okay Okay Saya so, cakap kan So okay lah Dia orang kata tak apa apa, -apa? Saya kata tak tahu Ikut lah Saya pergi balik Okay tak apa Dia bagi saya Seorang 200 Okay lah Saya pergilah dekat mall So ada 5 orang um, Yang datang tampak orang Saya tak ingat Seorang 200 macam tu Okay So saya pergi ke sana Inilah first group Yang saya ajak Yang saya cas Okay Cas ini pun Saya cas Selalunya saya beritahu Suka sama suka Hang setuju Hang bayar Aku setuju Aku terima Okay, so saya charge dekat mereka. Okay, mula tu, saya dah mula rasa. ish. Sorry ya, ah. sorry, sorry. Jangan terasa, siapa nak buat kelas lah, apa buat, buat tak ada masalah. Tapi saya cerita, saya dah mula rasa, wey, untung lah buat kelas saham ni. <laughs> untung lah buat kelas saham. Ha, masa tu lah. Okay, saya pun charge. Okay, then kali kedua, saya ajak orang. Oh, seorang lagi tu tak datang ke? Siapa ah? Saya tak ingat. Kali kedua saya pergi ajak personal. Nama dia Harry. Okey, Harry duduk dekat nilai. Kalau Harry komen ataupun wife dia komen, uh, Harry play ataupun wife dia play, Diana tolong komen. Saya dah play. Okey, video ni. Harry dan Diana. Um, so selepas tu saya dah ada group Bayangkan saya dah ada grup Banyak masa tu dah beribu-ribu orang duduk dalam grup saya So ada orang minta ajak dekat sini Ada orang minta ajak dekat situ Ada orang minta ajak dekat sana Okay uh, me Memang macam saya kata tadi Untung lah buat kelas saham Okay saya pun macam Yalah Senang kan buat kelas saham Faham tak maksud saya Kalau nak untung seribu tu saya punya lah susah Tapi buat kelas saham seribu Sekali jalan lah buat kelas seribu Ini mungkin ada orang bayangkan lah tapi saya kena cerita true story orang yang mengajak saham macam mana. Jangan terus blame orang tu buat kelas saham sebab dia nak cari keuntungan dan sebagainya. Okay? Sebab apa? Kenapa saya cakap macam tu? Sebab bukti dah sekarang saya tak buat pun kelas saham. Kelas saya tak buat dah pun sekarang ni. Dah setahun, dua tahun dah saya tak buat kelas. Orang nak minta ni nak buat, buat kelas, buat kelas, buat kelas. Tolonglah buat kelas, tolonglah. Saya kata saya tak buat, saya tak buat. Okay? Sebab dia nanti saya cerita. Okay. So saya start ajak orang Rupa-rupanya bila kita ajak orang ni Kita ada group, kita share dan sebagainya Dia lagi skill kita, lagi mantap tau Lagi power kita punya skill ha, So tip saya kalau anda nak power, anda kena ajak orang Okey, ajaklah kawan-kawan ke Ajak adik-beradik Dan tubuhkan satu group ke Untuk share Tapi hati kena Hati tak boleh hati tisu lah Sebab orang akan maki kita Orang akan marah Ha, okay Orang akan cakap Apa ni Mesti akan ada dalam Dalam suatu orang Akan ada seorang ni Yang akan maki kita Seriously saya beritahu Sebab eh, Berapa tahun dah Saya buat grup Okay Saya duduk layan grup Berapa tahun dah 4-5 tahun dah Saya layan grup Nak cerita orang maki ni Belambak ha, lah Tapi kita bukan hati tisu punya orang ha, Nak maki-maki ya. Asalkan aku dengan kerja aku Okay Ni kisah saya tau. Kisah saya macam mana saya naik dalam pelaburan saham. Dan sampai apa yang saya ada sekarang ni. So, saya tengah share kepada anda. Dah setengah jam dah saya share. Okay. So, bermulalah kelas yang kedua, ketiga dan sebagainya. Sampai satu tahap, saya kurang masa bersama family. Saya kurang masa. Faham lah. Kita nak pergi, contoh saya buat kelas dekat JB. Tak sah JB lah. Dekat KL cukup lah. Saya pergi ke KL. Kelas sehari hari Sabtu katakan. Saya kena pergi Jumaat dan saya kena balik Ahad. So, tiga hari saya dah membazir. Okay? Tiga hari masa berharga saya bersama family, cuti dengan anak dah membazir. Okay? Disebabkan saya keluar pergi pergi mengajar. So, saya dah mula terasa waktu tu. Dia pun saya buat adalah nak tak nak, saya terpaksa charge mengikut ialah mengikut Mengikut apa yang saya ada pada masa tu. Sorry to say. Minta maaf kalau siapa-siapa yang terasa. Saya kena cerita. Semoga anda faham kenapa kelas mahal. Kenapa kelas kawan tu mahal. Kenapa kelas yang berstatus uh, Tan Sri, Datuk, Doktor ni mahal. Okay. Anda kena faham true story ni. Saya cerita sebab benda ni saya lalui. Okay. Jadi, apa yang orang nampak adalah ala-ala. Bayar apa Bayar dewan Baru sibu setengah Dua ibu orang kata Yang hancah seorang RM1,000, Main sepuluh orang Sepuluh ibu Hang untung banyak ha? Ha, ha? Betul tak? Betul memang untung banyak Okey saya cerita lah Saya buat kelas seorang RM1,000 Katalah seorang Kadang-kadang kelas ni Tiga hatu je pun Okey Masa saya buat kelas Kelas ni tiga hatu Kalau main dua puluh orang Baru enam ribu Enam ribu Tolak duit Apa ni uh, Dewan Dua ribu tinggal empat ribu Duit minyak Saya nak kereta lah duit minyak, duit tol, tu tak kira tayar haus, minyak hitam kena tukar. Yalah perjalanan lagi banyak, lagi kena cepat tukar minyak hitam, minyak gear, brake pad, bateri dan sebagainya. Orang tak orang tak nampak nah, mana-mana tu. Orang hanya nampak, oh dia ni kelah ada 20 orang ni, eh, 6 ,000. orang kira kira tu. Untung kan, lah no? tak ada beli saham dah ha. Duk, duk makan duit kelah ha. Duk jajah kelah ha? ha. Untung dengan duit kelah ha? lah. Ha? So, anda tak tahu yang orang pergi buat kelas ni Kalau saya lah Ni saya saya tak pasti orang lain nak. Kalau saya saya beritahu lah uh, Yang tadi lah hotel penginapan Makan Sudah so dah apa dah dekat situ Alright Then Masa uh, Masa kita ni anda okey saya, saya bagi anda satu uh, rahsia macam mana anda nak nilai diri anda. Okey? Okey macam ni cara dia. Nilai kita Mesti Meningkat Dari tahun ke tahun Okay Nilai diri kita ha, Siapa terasa Terasa Tapi apa-apa Saya minta maaf dulu Okay Maksud nilai diri adalah Berapa income kita Sebulan Katakan income kita sebulan RM10,000 Katakan income kita RM10,000 Okay Dalam sebulan Kita ada 30 hari So RM10,000 Kita bahagi dengan RM30,000 bateri habis Eh 10000 kita bahagi dengan 30. Anda kena buat macam mana ni? Okey. Kalau income anda sebulan 10000, bahagi dengan 30 hari, satu hari income anda adalah 333. Satu hari ada 24 jam. So, satu hari income anda 333, anda bahagi dengan 24 jam. Jadi income anda satu jam adalah RM13.84. Satu jam ada 60 minit. So, anda bahagi dengan 60 minit. Jadi income anda seminit adalah 1 minit adalah 23 sen atau kita ambil average RM 0.25. Okey. So kalau anda kalau income anda 10000 sebulan bermaksud semenit gaji anda adalah 25 sen dan make sure benda ini meningkat dari tahun ke tahun. At least 1 sen sahaja aku nak ikat Saya suka saya ini ini apa yang saya panggil leader lah leader. Saya pernah terlibat dalam insurans. Ini apa leader saya ajak. Okay. Dia kata, kalau Hang nak mengenali diri Hang, mahal ke, murah ke, berapa tinggi ya nilai Hang, adalah Hang kena tengok berapa Hang punya gaji seminit. Macam mana nak kira gaji seminit? Macam saya tunjukkan tadi. Okay. Sebulan gaji berapa? Bahagi 30 hari. Sehari gaji berapa? Bahagi 6, 24 jam. Sejam gaji berapa? Bahagi uh, 24 jam. Sehari bagi 24 jam dapat gaji sejam. Semenit gaji berapa? Bahagi 60. Jadi dapat semenit 25 sen kalau orang tu gaji RM10,000. Jadi saya menilai diri saya daripada masa ke masa, daripada masa ke masa. Maksudnya nilai diri saya semenit 25 sen. <tuh> Nak marah marahlah lah. Ha. Siapa tak buat, dia tak tahu lah. Jadi, kita faham tak value nilai nilai diri kita tu dari masa ke semasa dia meningkat, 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 meningkat. Make sure kena meningkat. Kalau tak meningkat, something wrong lah. Okay? Jadi, uh, saya stop video ni. Saya sambung video yang berikutnya.